kita sama-sama Islam ni kan. Negara kita okey, negara dia perang macam tu kan. Kesian juga. Untuk membantu kalau kita mampu, tolonglah. Dia tengok dia orang sebab dia orang susah nak makan kan. Dengan kita orang ke sini Malaysia mewah dengan makanan. Memang kita cukup tersentuh lah dengan berita-berita dan gambar yang saya tengok di Palestin dan juga Somalia kan. So kita rasa amat bertuah lah rakyat Malaysia ni dapat menyambut Ramadan dengan begitu kata aman. Bulan untuk berpuasa, untuk kita lebih beribadah lah sebab kira macam satu bulan bonus lah untuk kita. Untuk kita lebihkan amalan kita semua. Saya rasa kesian dan ingin membantulah. Saya membantu dengan saya derma mana yang saya jumpa, and then saya doa jugalah setiap saya tarawih. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Bertemu kita dalam programWancara Hello Malaysia yang disiarkan secara langsung di Bernama TV 502. Yang mana sebentar tadi anda lihat paparan yang kami sediakan. Temu ramah yang kami buat tinjauan di antara penduduk-penduduk di sekitar di Kuala Lumpur berkenaan dengan mereka-mereka yang kurang bersiap baik berpuasa menyambut Ramadan bersama-sama dengan kita di Malaysia yang lebih beruntung. Dan pada hari ini kita akan berbicara tentang Ramadan di Malaysia dan Palestin. Dan oleh kerana kita menyebut tentang Palestin, kita bawakan kepada anda dua tetamu khas untuk berbincang ataupun untuk berbual bicara tentang isu yang kita utarakan pada malam ini, iaitu di sebelah kiri saya ialah Saudara Raed Abu Sya'ban. Beliau adalah imam muda Gaza yang didatangkan ke Malaysia untuk orang kata menjadi imam dan pergi dari satu tempat ke satu tempat. Raed, welcome to Hello Malaysia. Welcome, thank you. Alhamdulillah to have you here. Dan di ujung sana pula ialah kita ada Profesor Dr. Hafidzi Muhammad Noor. Beliau adalah pengerusi Aqsa Syarif. Profesor, selamat datang ke Sebelum Malaysia. Jadi sebelum kita kepada Hafidzi dan mendengar apa ceritanya, kabar dari Gaza. Jadi mungkin kita boleh dapat penerangan daripada Profesor tentang apa sebenarnya tujuan dibawa salah seorangnya Raed. Kita ada empat yang dibawakan ke Malaysia pada bulan Ramadan ni. Ya, Nazam dan para penonton sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami amat bersyukur dan berterima kasih dapat diberikan ruang ini untuk berbicara dengan rakyat Malaysia semuanya. Jadi Alhamdulillah, kita tahu sekarang ni kita berada dalam bulan Ramadan. Hari ini dah masuk hari yang ketiga. Dan bulan Ramadan ini adalah bulan di mana kita semua tahu adalah bulan di mana diwajibkan berpuasa. Dan bulan Ramadan juga sinonim dengan Al-Quran. Di mana Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan di mana diturunkan Quran, iaitu menjadi petunjuk bagi manusia, dan Furqan, pembeza. Dan bila cakap tentang Furqan ni, dalam bulan Ramadan ada satu peristiwa yang dinamakan Yaumul Furqan. Itu hari yang membedakan antara hak dan batil, dan ianya merujuk pada satu peristiwa yang amat penting dalam sejarah kita, itu peperangan Badar. Badar Al-Kubra, di mana Allah Ta'ala telah memenangkan Al-Haq di atas kebatilan. Dan kebetulan peristiwa ini berlaku pada 17 Ramadan, dan pada tarikh tersebut jugalah 5 ayat yang pertama daripada Al-Quran diturunkan, iaitu surah Al-Alaq ini kita semua sedia maklum. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq wal khalaqal insana min 'alaq, dan seterusnya. Jadi kita lihat dekat sini kaitan yang amat rapat di antara Quran dan juga Yaumul Furqan tadi. Dan di dunia Islam pada hari ini ada satu tempat ni di mana sedang berlaku satu pertarungan di antara al-haq dan batil, iaitu di antara umat Islam di Palestin dan musuh-musuhnya Zionis Israel. Dan yang menariknya, Nazam dan para penonton sekalian, salah satu daripada program tonggak di kalangan rakyat Palestin ni ialah memastikan sebahagian besar daripada rakyat Palestin ini ada Quran di dalam jiwanya. Jadi diletakkan satu sasaran, satu keluarga mesti ada satu hafiz ataupun hafizah. Mana salah, tapi dan kita dapati sekarang ni melalui satu program yang mereka anjurkan setiap musim panas yang mereka sebut sebagai summer training school, di mana di dalam program musim panas ini mereka melatih anak-anak seawal 7 tahun untuk menghafaz Quran, dan sebagainya dapat menghafal keseluruhan Al-Quran kadang-kadang dalam tempoh sebulan, dalam tempoh 2 bulan. Jadi dalam satu-satu musim panas tu mereka menghasilkan 15,000, 20,000 hufaz. Sebab itulah kita lihat ni,
kenapa umat Islam di Palestin pada hari ini berada pada suatu keadaan yang cukup baik, berhadapan dengan dikatakan tentera yang keempat, tapi saya kira yang terkuat di dunia, kerana mereka ni dibekalkan dengan teknologi tercanggih oleh Amerika Syarikat. Tapi dalam keadaan mereka berhadapan dengan musuh, sekarang ini sudah masuk tahun yang ke-65, kita lihat mereka masih teguh mempertahankan sempadan-sempadan negara mereka, dan masjid kita tu, Masjid Al-Aqsa tu, masih berdiri dan tidak ada tanda-tanda ianya akan dikuasai oleh musuh. Jadi inilah falsafah, ya, dan latar belakang kenapa kami membawa keempat-empat imam daripada Gaza ni. Kita nak rakyat Malaysia dapat merasai Al-Quran yang turun dalam bulan Ramadan ini, yang dibawa dalam bentuk jiwa yang sedang berjuang, yang sedang berjihad. Sebab kita semua memang menghayati Quran dalam bulan Ramadan. Banyak masjid yang membaca, ada sebahagian masjid yang membaca Quran, yang melengkapkan 30 juzuk Quran dalam sembahyang tarawihnya. Dan kita pun digalakkan untuk menghabiskan sekurang-kurangnya sekali khatam Quran dalam sebulan Ramadan. Jadi kita nak bawa pemuda-pemuda yang ada Quran di dalam jiwanya, dan rakyat Malaysia dapat menghayati bacaan mereka yang lunak, yang gemersik, yang hafaz, yang lancar, dan supaya maknanya kita dapat merasai suasana hidup di sana dan juga perjuangan yang mereka lalui. Sebab itu kami merasakan amat penting, kalau kita tak dapat ke sana, kita tak dapat menghayatinya, sekurang-kurangnya kita bawa unsur-unsur ini ke sini supaya kita dapat sedikit sebanyak menyelami dan mendalami perjuangan yang mereka lalui. Dan saya nak beritahu Cik Nazam, kita bawa 4 imam-imam muda daripada Gaza ni, tapi permintaan terlalu banyak sehingga kami memanggil 3 orang lagi tambahan, dan mereka akan sampai dalam 2-3 hari lagi. Sebab begitu banyak masjid yang meminta, yang request, yang demand supaya mereka juga dapat diberi peluang. Semuanya imam muda. Sekurang-kurangnya semalam merasai nikmat bersembahyang di belakang para imam yang berada di bumi perjuangan, bumi Palestin. Itulah latar belakangnya. Saya nampak benda tu. Dan saudara, anda boleh mendial talian kami 26937008. Anda boleh hubungi kami jika anda ingin bertanyakan soalan ataupun ingin berbicara dengan jemputan kita pada malam ini. Dan bagi Royd, I was told that you still studying in degree of English accounting. Yes. Back then. So you're a student, but at the same time you're an imam as well. So yes. How is it you managed to finish your study? I mean, you're still studying. How you actually managed to divide your time between your study and your work as the what so called imam, and your contribution to the community as well? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. First of all, I thank this channel for the interview. When we talk about me as a student, you can say any student in Gaza is not working just one job. He may be a student and he's working not one job, also other jobs. Yes. I'm a student in Islamic University. I study English accounting. This is maybe from 8 o'clock to maybe to 1 o'clock after Dhuhr. After Dhuhr, Maghrib and Isha, this is Salawat Jahriya. So I will be Imam for Maghrib and Isha. But the university will be at the beginning of the year, of the day. Okay, now we have a caller. Kita ada pemanggil Nizam dari Johor Bahru. Nizam, silakan, anda sedang ke udara. Hello. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nizam. I got a question from to talk to the Palestine Imam. Yeah. Okay, now Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, now sir, don't mind if I ask, because in
based on your experience, I mean, for me, Palestine is the only country in the world still occupied in the world, but yet all the world still not recognize your wish to independent. Now, my question is there, based on your experience, is there any how to say Jews in the world that support the Palestine movement? Okay, and then my second question, based on your experience, is it in occupied territory in Palestine? Did the Zionists allow the Muslim to pray or do the Muslim activities there? Okay, thank you. Okay, thank you. You're quite clear with the questions. First, he was asking whether is there any Jewish association that help people in Palestine during this conflict. And the second question was, he was saying that if the territory was occupied by the Zionists, you guys, the Islam, the Muslims, allowed to do your pray and lead your life as per normal. For the first question, exactly, there is no association, a Jewish association help us. Nothing from this. Inversely, you can talk about Israeli occupation or all association not support us. Yes. I remember that once a writer in a newspaper, Jewish writer in newspaper, Palestinian, that he work in occupied land of Palestine, save her son in our occupied land. He cannot say thank you. Only thank you. He can't say thank you. So the Jewish culture imposes Israeli not to thank any Palestinian. And what about people in, let's say, in Gaza Strip? Are they allowed, like what Nizam said just now? He was asking, are they allowed to perform the prayer? But at the same time, the army of the Zionists is still around the area. Zionists? Yeah. In our country? Yeah. In Gaza, the matter is different, because in Gaza there is no Jewish members. Yes, they are far from them. Yes, but in the West Bank, you know, Palestine, Jewish and Israeli occupation divided Palestine into a lot of zones, and first place Gaza Strip, that I live in Gaza Strip. Second place West Bank. West Bank, Jewish are living between or among Palestinians, but they killing us. They steal their lands every day. I have from the West Bank. I have a friend. I have friends from the West Bank, and before maybe 6 months, they have a village. Village, you know, village. They are living in the village, and Zionists that are living in the West Bank destroy the village, yes, and killing my friend and injuring other people. So they don't permit prior praying
in the mosque, and they destroying our buildings in West Bank, and you can say there is no freedom for Muslims to pray in West Bank. Dan saya harap Nizam dari Johor Bahru anda dapat mendengar dan anda dapat penjelasan daripada jawapan itu tadi bahawa tidak ada mana-mana pertubuhan ataupun orang Yahudi yang membantu orang Palestin, orang Islam Palestin, dan juga di tebing barat, di tebing barat saja. Manakala di semenanjung Gaza, tempat yang dikuasai oleh Hamas memang selamat, tetapi di semenanjung Gaza memang ada masalah, tidak dapat bersembahyang, tidak dapat mengamalkan amal ibadat, tetapi mereka dibunuh dengan kejam. Dan sebenarnya kita ada pemanggil seorang lagi dari Bangi, Zaini. Zaini, silakan Zaini. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, I begin with Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Okay, my questions. I have 3 questions to our beloved guest from Palestine. Yeah. Okay, my first question, what is your opinion regarding the victory of this new president of Egypt? It seems like even though he's won the presidency, but he never have the effort to cut off the ties with the Israel. And it seems like he's enhancing the relationship with the Zionist state. And then my second question is about the history of the Palestine. We from the books written by the Muslim scholars and from the Western scholars, it clearly shows that what happened to the Palestinian today. This what we call it the British and the French in the 18th century, they are helping these Salafis to break up the Muslim unity, to bring down the Ottoman Empire. And then at the end of the day, the Palestine territory were given to this British. And then my third question, what is the meaning of when this the war between the Gaza and Israel in year 2008 until early 2009, after the war stopped, this Khalid Mashal, the head of the Hamas, he gave a speech in Tehran University saying that without the help of the Islamic Republic of Iran, the Gaza is not going to exist today. I need your explanation on these questions. Thank you very much. Assalamualaikum. Okay, waalaikumsalam. Itu dia soalan daripada Zani. 3 soalan sebenarnya. Dan kita berehat seketika dan lepas ini kita akan sambung dengan tamu kita untuk membicarakan lagi tentang isu-isu yang diutarakan. Teruskan bersama kami di Hello Malaysia. Terima kasih kerana masih lagi bersama kami di Hello Malaysia. Siarkan secara langsung di Bernama TV 502. Kita bersama dengan Imam Muda dari Gaza, Raed Abu Sya'ban, dan juga Pengerusi Aqsa Syarif, Profesor Dr. Hafidzi Muhammad Noor. Kita ada 3 soalan daripada saudara Zaini tadi, dan kita tahu yang masih ada panggilan telefon yang masuk. Jadi kita memilih satu soalan yang diutarakan oleh Zaini. Ada 3 semuanya, tapi kita pilih satu soalan. Soalan yang pertama iaitu orang kata pendapat Raed tentang kemenangan Presiden Mesir baru-baru ini dalam pilihan raya Mesir, yang mana bagi saya, apa yang saya tahu ialah kerajaan Mesir telah mengukuhkan pentadbiran ketenteraan sebelum pilihan raya presiden lagi. Jadi siapa yang menang lepas ini nampak seperti tidak boleh berfungsi dengan nyata untuk isu-isu global. So Raed, this is about the question just now. Our friend Zani was asking that, our caller asking that for your opinion regarding the victory of the Egyptian presidency election recently, whether he can do something or not about the situation in Palestine. Yes, I can say there is a difference between before the victory of a new presidency and the new president. Before in the last system of a presidency, we can't go to any country. We can't leave Gaza. But now we can leave Gaza more easier than easier easier than during the ex-president Mubarak.
Hosni Mubarak in this in last era. Also, we can't any cargo. Any cargo cannot come in easily. Come in from Egypt to Gaza. So Palestinians search about other ways to enter the cargo from Egypt to Gaza by digging tunnels. Yes, but without tunnels, no other way. There is no food in Gaza. Mungkin Prof menambah sikit, Prof. Okey, kalau kita bercakap tentang pendirian Dr. Muhammad Mursi sebagai Presiden baru Mesir, jelas sebenarnya parti yang mana beliau datang, iaitu FJP, Freedom and Justice Party, memang telah meletakkan prioriti nombor 1 untuk memutuskan hubungan dengan Israel. Jadi dakwaan yang mengatakan hubungan antara Mesir dengan Israel ni semakin kukuh ini, saya tak tahu daripada mana saudara Zaini dapat pandangan ini sebab jelas Ikhwanul Muslimin memang sejak daripada tahun 1948 prinsip yang sangat jelas bahawa Israel, pendudukan Israel haram, baik dari sudut polisi, diplomatik maupun dari sudut syarak. Itu jelas, pendirian ini tak akan berubah dan kita akan melihat perubahan-perubahan yang akan membawa cahaya baru kepada landscape politik di Timur Tengah dengan kebangkitan rakyat Mesir, Taurah, apabila jatuhnya Hosni Mubarak. Percayalah, insya-Allah dalam masa yang terdekat ni, bahkan kita baru saja mendapat maklumat terkini crossing, Rafah crossing, laluan masuk ke Rafah itu insya-Allah akan dibuka. Dan visa tidak akan lagi dikenakan kepada rakyat Palestin, mereka boleh bebas untuk keluar masuk dan juga barang-barang juga akan mendapat laluan mudah lah untuk masuk ke Gaza. Jadi insya-Allah kita yakin kemenangan Presiden Mursi ini akan membawa suatu harapan yang cukup besar. Bahkan apabila Presiden Mursi menang pilihan raya, rakyat Gaza sangat gembira. Bukannya diraihkan di Mesir tapi juga di Gaza. Diraikan dengan cukup meriah. Jadi kita ada seorang lagi pemanggil, Abdullah Osman dari Negeri Sembilan. Abdullah, silakan. Anda sedang ke udara. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I got two questions. Question one is how the relationship between Hamas and the Fatah group in Palestine, and what do you think of Hezbollah? That's all. Thank you. Jadi saya buka soalan saudara Abdullah Osman ini kepada kedua-duanya. Mungkin Prof jawab ataupun mungkin Raed ingin berkata-kata. The question that posted by Abdullah Osman just now, he said that how is the relationship between Hamas and tak salah saya dengan masyarakat luar dalam with the international community outside there in order to help people in Palestine. Before the 2008 war, the relationship between Hamas and other countries was limited, and because they don't know about who are Hamas, who are the people who try to recover his lands from Israeli occupation. But after 2008 war, the people outside our country, Palestine, they start to know more about Hamas and Palestinian people. So I think it is better than before. Yes. Okay, let's leave the political issue there, but we need to know how many days have you been in Malaysia so far? About me? Yeah. How many days you have been here? I arrived from 2 days. 2 days. Okay, what can you see in Malaysia? What can you see, the people, the community during Ramadan? I say to them, by dua and by serving his religion, Islam, they can overcome
any power in this world, including Israeli occupation. So, Salah, Qira'at Quran Kareem, applying Sirah Nabawiyya, iltizam the morals of Nabi alayhi salatu wassalam, Messenger Muhammad, all of them formed strengths and advantages to overcome any power. You know, the victory is not military and The weapon power. was, but the power. Yes, the power is derived from our hearts, begins from our hearts, to build what we see, the generation, Islamic generation, to get the victory, inshallah. How's your Ramadan in here, Kuala Lumpur, so far? Maybe very nice. We didn't expect that Ramadan in Kuala Lumpur like we imagine, because mashallah, there is a lot of people in the mosques. The people here is very kind, and dealing with us is very, very beautiful. So we thank them for everything that he services and everything. Ramadan here also, if you need the difference between Ramadan in our country and Ramadan in Malaysia, maybe the food here is very spicy. Varieties of food. Yes, it's more than in our country. In our country, the food is little, limited. Yes, here it's limited. like you don't know what to eat. There is wasting food. Okay, we going to take a break for a while. Jadi saudara, kita berehat seketika dan kita akan sambung lagi selepas ini dengan tetamu seorang lagi yang akan mengambil tempat Profesor Dr. Hafidzi Muhammad Noor. Doktor, terima kasih banyak-banyak dan kita akan jumpa lagi. Saudara, teruskan bersama kami di Hello Malaysia. Ramadhan di Malaysia dan Palestin, itulah isu yang kita bincangkan pada malam ini, dan anda boleh hubungi kami di talian 0326937008 jika anda ingin berbicara dengan panel ataupun jemputan kita pada malam ini untuk berbicara, untuk bertanyakan soalan ataupun untuk memberikan pendapat anda tentang isu yang kita berbincangkan. Jadi sebentar tadi kita berterima kasih kepada Profesor Dr. Hafidzi Muhammad Noor, Pengerusi Aqsa Syarif, dan kini kita ada tetamu seorang lagi, iaitu Profesor Madya Dr. Muhammad Kandar. Beliau adalah penyelaras program bersama imam-imam muda tahfiz Gaza dan misi kemanusiaan Ramadan di Palestin. Jadi kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Zain, selamat datang ke Sebelum Malaysia ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita dapat panggilan telefon banyak, tapi banyak yang bertanyakan tentang isu politik di sana. Jadi kita pun cuba untuk mengetahui tentang apa sebenarnya yang berlaku Ramadan di sepanjang Gaza khususnya. Dan saya rasa Profesor pernah berada di sana dan Profesor pernah menjalani Ramadan di sana? Ya, pernah. Dan bagaimana keadaan di sana sebenarnya? Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebagaimana yang telah diwar-warkan bahawa Gaza dikepung sejak tahun 2006 dan Gaza sebenarnya bergantung sepenuhnya kepada bantuan luar. Kerana sektor-sektor sama ada pertanian, sama ada industri, pembuatan, semua dah hancur. Boleh katakan 80% daripada penduduknya kemiskinan, berada dalam kemiskinan, dan mereka memang mengharapkan bantuan untuk mereka terus meneruskan kehidupan mereka. 1.7 juta penduduk di semenanjung Gaza saja. Jadi alhamdulillah pada tahun lepas Aqsa Syarif telah menghantar misi kemanusiaan Ramadan di Gaza bersama Aqsa Syarif, dan kita menghantar 11 orang sukarelawan, dan alhamdulillah kita telah berada 5 minggu ketika Ramadan tahun lepas, dan alhamdulillah kita telah berjaya menyalurkan hasil sumbangan rakyat Malaysia yang prihatin sejumlah 1.5 juta
dalam pelbagai bentuk bantuan yang kita berikan di Gaza. Antaranya ialah bantuan food pack, iaitu bungkusan makanan. Kemudian kita mengadakan berbuka puasa di kem-kem pelarian, di masjid, di kem-kem pelarian. Di sana, di semenanjung Gaza sendiri, terdapat 8 kem pelarian Palestin, yang mana mereka ni bukan asalnya daripada Gaza, tapi mereka adalah daripada tanah Palestin, yang mana pada tahun 1948 mereka telah dihalau keluar sebagaimana disebut oleh saudara Raid tadi. Jadi mereka di sana sebenarnya telah 2-3 generasi di sana, dan mereka sebenarnya dalam keadaan yang agak tertekan lah. Jadi kita sebagai masyarakat Malaysia yang prihatin, sudah tentulah tidak mahu membiarkan saudara kita yang berada dalam kesusahan. Lebih-lebih lagi bulan Ramadan yang penuh keberkatan. Kalau di Malaysia ni kita alhamdulillah Allah berikan rezeki yang melimpah ruah, sama ada bulan Ramadan dengan bazar Ramadannya dan juga hari raya, kita tahu kan. Jadi Aqsa Syarif terpanggil untuk menghantar misi pada tahun yang lepas, iaitu seramai 11 orang, dan alhamdulillah pada tahun ini kita sedang merancang dan kita akan menghantar 2 rombongan pula, iaitu pertengahan Ramadan dan juga di akhir Ramadan, dan kita merancang untuk supaya rakyat Malaysia hantar dapat melihat sendiri bagaimana rakyat di Gaza itu menyambut Syawal yang mulia di Gaza sendiri. Di samping itu alhamdulillah kita mempunyai projek membawa anak-anak tahfiz yang muda, imam muda kemari, dan kita pun merancang supaya mereka ini berada daripada 1 Ramadan sehingga 4 Syawal di sini. Begitulah rancangan Aqsa Syarif untuk tahun ini, insya-Allah. Insya-Allah. Dan Raid, I was in my knowledge that the electricity back in Gaza, it was cut into 8 hours per day, but it's not constantly 8 hours. It will be stopped for a while, and it's continue stop for a while, and this going to be very, very difficult for our brothers and sisters over there who's going to cook for the sahur and to cook for the iftar. Yes. So have you experienced this? It just happened recently, last week if I'm not mistaken. Not only in Ramadan. Yeah. You know, I am studying in the university. And I depend on my computer every time. I can't operate my computer without electricity. So I can't revise my lessons in the university. So maybe this is difficult for me. In Ramadan, that's affect in suhoor and iftar. Yes, because there is no lights. The fridge, you know, the fridge. Yeah, the fridge not working. And I got to know that the temperature over there is extremely hot right now. At this point of time. The temperature, the weather is very. The very weather, hot yes, now. is hotter than in Malaysia. Yes. And people, last night my brother told me that people cannot go outside the home until maybe 3 o'clock before Asr. Yeah. Memang panas sangat ya, Prof. Jadi Prof, mungkin kita dapat Royd di sini adalah antara yang orang kata dapat menjalani kehidupan yang sederhana lah. Tetapi bantuan yang diberikan oleh Aqsa Syarif ni di sana adalah kepada kem-kem pelarian. Mungkin ramai yang ingin tahu kem-kem pelarian ni bagaimana mereka menjalani kehidupan biasa di sana. Sebagaimana saya sebutkan tadi bahawa boleh dikatakan semua sektor menghadapi kesukaran. Yeah. Sama ada sektor pendidikan, sektor pertanian, sektor industri, sektor pembuatan, sektor pentadbiran dan sebagainya. Jadi kehidupan di sana tu memang terlalu maknanya di bawah daripada paras kemanusiaan biasa. Inilah apa yang dikehendaki oleh Israel sebenarnya. Mereka ingin menekan penduduk Gaza ataupun penduduk Palestin ini supaya mereka ni mengalah dan menyerahkan tanah dan sebagainya. Tetapi tidak bagi rakyat Palestin, tidak bagi rakyat di Gaza itu sendiri, kerana sebagaimana disebut oleh Brother Raid tadi bahawa mereka berpegang kepada ajaran Islam berasaskan Al-Quran, yang mana tidak akan mengizinkan walaupun seinci daripada tanah mereka dijajah, diambil, dan mereka inilah yang mempertahankannya walaupun dalam keadaan susah.
So sebab itulah kita dengar terdapat terowong-terowong yang dibina di bawah tanah. Kerana itulah sumber survival mereka. Saluran daripada Egypt dan sebagainya untuk membawa. Walhal even kami punya projek, kami terdapat beberapa 30 projek sekarang di Gaza. Antaranya yang sangat berjaya adalah kilang roti tadi. Dan yang kedua ialah ternakan lembu tenusu, yang mana lembu-lembu tenusu ini sebenarnya benihnya pun dibawa daripada Mesir, daripada tunnel. Kerana di atas daratan ni mereka dikepung dan tak boleh langsung masuk. Tak boleh masuk. Dan Israel boleh menyerang. Jadi dengan usaha-usaha begini, bergelas juga satu lagi projek yang berjaya kami jalankan di sana ialah ternakan ikan. Dan benihnya pun diambil daripada Egypt. Jadi mereka terpaksa menggunakan apa juga kreativiti, inisiatif dan juga kesungguhan mereka untuk meneruskan kehidupan, memberi makan anak-anak. Dan kita tahu bahawa serangan yang begitu hebat pada tahun 2008-2009 menyebabkan lebih belasan ribu tercedera dan juga hilang anggota dan sebagainya. Dan mereka terpaksa memelihara mereka ini dan menjaga dan memberikan peluang pekerjaan dan sebagainya. Dan yang terbaru, alhamdulillah, Aqsa Syarif telah memberikan kelulusan satu projek, iaitu 3 buah kedai untuk disable melaksanakan kerja-kerja yang mereka boleh. Jadi inilah antara inisiatif yang kita ada, yang mana insya-Allah peranan Aqsa Syarif sebenarnya dengan menerangkan keadaan sebenar selepas kita memasuki Gaza dengan jayanya pada 2010. 2011 kita pergi dengan bantuan ketika Ramadan, dan baru-baru ni kita menghantar lagi beberapa misi kemanusiaan, dan sekarang ni alhamdulillah dah 7 kali. Maknanya Aqsa to Gaza 7. Jadi kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, negara-negara lain, negara Islam lain, adakah mereka aktif memberi bantuan sebagaimana apa yang dilakukan oleh Malaysia, Prof? Pada pengamatan Prof? Pada pengamatan yang terkini yang saya pergi pada bulan 5 yang lepas, iaitu Aqsa to Gaza 4 Syadul Rihal, memang kita boleh lihat beberapa papan tanda coalition daripada Arab countries, Gulf, dan mereka sebenarnya ada projek-projek seperti membangun balik pertanian, membina balik rumah-rumah di sempadan-sempadan dengan Israel, kerana seandainya kita tidak bina rumah-rumah ini, Israel akan ambil. Jadi mereka cepat-cepat. Jadi dan sebuah universiti, iaitu Universiti Islam Gaza, bangunan yang run up habis daripada serangan 2008-2009 telah dibangunkan semula, dan signboard yang saya melihat memang daripada Arab countries. Adakah itu universiti tempat di mana Raed berada? Ya. Jadi sumbangan daripada Arab, negara-negara Arab adalah lebih kepada untuk membangun infrastruktur. Tetapi bantuan kemanusiaan kita antara yang paling aktif. Kita antara yang agak ke depan, kerana selepas rombongan saya sampai pada tahun 2010, kita telah melihat dan mendapat puluhan proposal daripada Gaza, kerana mereka memang memerlukan daripada NGO untuk membolehkan bagaimana mereka membangunkan semula masyarakat mereka melalui NGO. Jadi melalui analisa kami telah memutuskan 4 sektor yang paling kritikal dan asas, iaitu sektor makanan, sektor kesihatan, sektor pendidikan dan juga sosioekonomi. Dan 30 projek kami ini sebenarnya menyentuh daripada aspek itu, dan antaranya ialah kami tawarkan kepada rakyat Malaysia sempena bulan Ramadhan Al-Mubarak ini, iaitu sebanyak 13 projek yang merangkumi 5 projek makanan pada Ramadan, seperti berbuka puasa di Masjidil Aqsa dan juga di kem-kem pelarian tadi, pack makanan, back to school, iaitu set bag-bag untuk pelajar-pelajar sekolah yang akan masuk sekolah pada September, dan juga projek-projek seperti kilang roti yang kedua. Kita telah berjaya membina kilang roti yang pertama. Kenapa kilang roti? Kerana inilah makanan asas mereka. Masyarakat di Malaysia mungkin makanan asas kita ialah bagi mereka yang paling miskin, nasi dengan kicap. Tetapi di Gaza ialah roti dengan keju. Sebab itulah usaha yang kita buat ialah membina kilang supaya ada kilang roti, supaya menghasilkan roti, dan kilang roti kita sebenarnya telah menghasilkan 12,000 keping satu hari. Dan insya-Allah kilang roti kedua akan repeat 2 kali ganda lah. Dan ternakan lembu kita telah menghasilkan lembu yang begitu subur, sesuai dengan ayat Allah SWT kan, dalam surah Isra yang pertama itu, itulah bumi yang penuh keberkatan. Apa saja yang kita salurkan di sana, boleh dikatakan setiap ringgit akan terhasil dengan natijah yang sangat memberangsangkan. Contohnya susu lembu yang dihasilkan oleh lembu ni, dia diperah 2 kali sehari. Sekali perahan boleh mencapai 30 liter. Jadi pagi sekali, malam sekali, 60 liter daripada seekor lembu boleh dihasilkan. Dan susu inilah yang digunakan untuk keperluan rakyat di Gaza, dan juga dijadikan keju sebagai makanan utama mereka. Jadi inilah yang kami perhatikan, kerana ketika kami sampai sana 2011,
2010 memang makananlah suatu yang sangat-sangat memerlukan. Dan 1.7 juta penduduk di Gaza itu sendiri, seandainya sekatan yang dilakukan oleh Israel itu memang tak ada makanan. Jadi mereka terpaksa. Jadi inilah inisiatif Aqsa Syarif, dan kita mengajak mudah-mudahan untuk misi Ramadan kita yang kali ini, iaitu 2 misi yang kita mensasarkan 3 juta untuk kita bawa ke sana, menyentuh 13 projek ini. Dan sebenarnya masyarakat Malaysia dijemput, kita dah sistematikkan sistem dia. Siapa nak sponsor ataupun nak menaja, cuma pilih. Harganya ada di sini, ada yang sekecil 150, ada sehingga 15,000, iaitu untuk membina balik rumah-rumah yang dhaif yang kami kenal pasti, rumah-rumah orang miskin, sebanyak 40 rumah yang kita akan bangunkan. Kita telah berjaya membangunkan sebuah pada bulan lepas, dan insya-Allah kita akan bawa dengan itu. Alhamdulillah. Dan saudara, itulah antara penderitaan yang dialami oleh masyarakat Palestin, dan kita perlu prihatin. Jadi kita berhenti seketika dan kita akan sambung lagi selepas ini. Teruskan bersama kami di Hello Malaysia. Dan saudara, kita di segmen terakhir Malaysia pada malam ini secara langsung di Bernama TV. Jadi Profesor Madya Dr. Muhammad Zain, sebentar tadi Prof kata bahawa kita menyalurkan bantuan dan kita juga membantu mereka dari segi ekonomi. Kita dirikan kilang roti dan juga pusat ternakkan susu. Jadi kita nak tahu, adakah ini diberikan secara percuma ataupun ia diberikan secara bantuan ataupun untuk menjana pendapatan kepada mereka sendiri? Macam mana itu, Prof? Okey, kilang roti yang kita bina di sana, iaitu kerjasama satu NGO di sana, iaitu Islamic Society of Jabaliyah, yang mana mereka pun sebenarnya satu organisasi yang tidak berteraskan keuntungan. Tujuan mereka ialah untuk memberi makan kepada penduduk-penduduk Gaza yang memerlukan. Jadi contohnya roti yang kita hasilkan sebenarnya ada 3 harga. Bagi rakyat biasa yang ada pekerjaan di sana, mereka akan membeli roti ini dengan sedikit keuntungan supaya roti dia boleh dijana balik dan kilang ini boleh bergerak. Bagi mereka yang sekadar boleh memiliki roti, dia akan jual dengan cost price. Dan bagi orang yang miskin, yang memang ada dalam senarai mereka, beribu-ribu orang miskin, jadi mereka ini akan dapat percuma roti-roti ini, bantuan dalam bentuk bantuan. Dan yang menarik lagi, hasil daripada pelaksanaan kilang roti yang begitu profesional di sana, dan juga projek lembu tenusu dan keju dan lain-lain, Islamic Society of Jabaliyah telah dapat menjana keuntungan, dan sekarang ini memperuntukkan 200 keluarga miskin yang sentiasa tiap-tiap bulan mendapat bantuan daripada hasil daripada projek kita di sana. Ya. Dan ketika kami datang baru ni bulan Mei di sana, memang kami diberi penghormatan untuk menyerahkan sendiri lebih kurang 5 kilo ikan, roti sebanyak 40 keping, dan lain-lain produk tenusu serah direct kepada keluarga miskin tersebut. Jadi Prof, sekarang kalau masyarakat ingin menyumbang, bagaimana cara untuk buat sumbangan? Jadi Aqsa Syarif alhamdulillah telah mengadakan satu sistem komputer yang canggih, yang mana computerized lah. Antara projek-projek ni orang ramai boleh melawat kepada website kami www.aqsasharif.org.my ataupun di blog kami aqsa2gaza3.blogspot.com ataupun telefon di 03-8733-4636 03-8733-4636 dan boleh layari Facebook kami yang very interaktif, boleh katakan setiap setengah jam 15 minit ada kami banyak yang boleh berinteraksi dengan kami. Dan di samping itu kita bawa Imam Gaza sini sebenarnya ialah untuk mendekatkan. Kita tahu bahawa ramai bila kami pergi ke Gaza ni, ramai rakyat Malaysia yang nak ikut. Jadi memang impossible untuk pergi ramai. Jadi sebab itulah kami bawa Imam Gaza kemari supaya mereka boleh terus duduk dengan rakyat Malaysia ni dan dapat mengenali dan dapat berbincang terus. Jadi kami sebenarnya memiliki lebih kurang 14 pengurus-pengurus negeri dan juga 80 ketua-ketua daerah Aqsa Syarif yang sentiasa berdekatan anda semua di luar sana, yang sentiasa mengadakan aktiviti di masjid, di surau, di pejabat-pejabat, di sekolah-sekolah dan sebagainya. Dan rakyat Malaysia boleh sebenarnya memperolehi brosur ni dan juga mendapatkan apa juga maklumat dan terus menyumbangkan sebahagian daripada pendapatan kita ataupun kita miliki sebagai tanggungjawab kita
kerana membantu rakyat Palestin yang mana mereka ni adalah penjaga kepada bumi rakyat umat Islam satu dunia ni, dan juga Masjidil Aqsa yang dimiliki juga oleh umat Islam. Jadi saudara, kita berterima kasih kepada Prof Madya Dr. Muhammad Zain Kandar, penyaras program bersama Imam Muda Tahfiz Gaza dan misi kemanusiaan Ramadhan di Palestin. Terima kasih banyak Prof. Kita bersama dengan Hello Malaysia secara langsung, dan we would like to say thank you to you. I appreciate that you being here with us for the past 1 hour. But before we ended our program tonight, just now I was with you during the tarawih, and your Fatihah is very, very nice. And I wish that you can recite the Fatihah one more time here to be heard by all the audience, and then I will close our program with your Fatihah, please. Fatihah? Yes. Not the same. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. Thank you very much. Thank you very much. Dan saudara, kita berakhir di sini. Jumpa lagi dalam program yang seterusnya, dan jumpa lagi dalam Hello Malaysia di program yang datang. Salam sejahtera, salam hormat dan salam satu Malaysia dari kami di Hello Malaysia. Terima kasih.